Kedai ni buka pada pukul 3 pagi ke 12 pagi. Okay, menu yang ada, roti yang nak panggil, apa lagi sama sekali. Roti biasa pun ada, roti perut jantar, roti perut kahwin, semua ada. Jadi, nasi lemak pun ada, kuih-muih, pecal, macam-macam lagi ada. Kau boleh datang tengok, lepas tu boleh rasa suasana macam sama topok. Okay.